Okey guys, aplikasi yang saya nak kongsi dengan korang hari ni, saya tak pasti sama ada masih lagi boleh dapat ataupun tak. Kalau sebelum ni, kita tebus reward pengguna baru dekat dalam aplikasi ni, kita tebus RM40, kita akan dapat RM14. So kalau korang yang pernah tebus RM40, korang dapat RM14, korang hantar feedback dekat WhatsApp saya ataupun korang komen dekat bawah video ni. Saya nak tahu masih lagi boleh dapat ataupun dah tak boleh dapat ni guys. Sebab hari tu waktu first saya main aplikasi ni, saya tebus RM40 punya reward untuk reward pengguna baru lah kan, new user punya reward RM40, saya dapat RM14 guys. Nak tahu aplikasi apa? Tengok video ni sampai habis. Yang mana pernah try guna, lepas tu korang dapat RM14 tu, korang tolong komen dekat bawah video ni ataupun hantar feedback dekat WhatsApp saya. So jom kita lanjut video macam mana cara nak guna aplikasi. Jadi geng, mana korang nak try guna aplikasi Wooden ni, korang boleh tekan link dekat bawah video ni. Korang kena download dulu aplikasi Wooden dekat dalam phone korang. Cumanya saya tak pasti sama ada Wooden ni boleh support dekat dalam semua telefon ataupun tak. Sebab apa? Memang ada setengah orang, diorang dah download aplikasi ni tapi tak keluar button withdraw. So bila tak keluar button withdraw ni, macam mana korang nak withdraw duit kan? Jadi mungkin telefon yang tak keluar button withdraw, handphone korang tak support, tak boleh guna aplikasi Wooden ni guys. Korang kena try guna aplikasi lain lah. So yang mana nak try, boleh tekan dulu link dekat bawah video ni, download dulu aplikasi Wooden ni dekat dalam phone. Lepas korang berjaya download, korang kena login ataupun daftar guna Google. Lepas tu korang kena tekan dekat bahagian sebelah kotak hadiah ni. Korang kena main lucky draw ni, tak silap saya, sebanyak 7 kali ataupun 8 kali. Bila korang berjaya login, korang main lucky draw 7 kali ataupun 8 kali, baru korang boleh tekan korang punya button withdraw, tempat untuk korang keluarkan duit. Selagi korang tak buat dua benda tu, korang tak boleh tekan dekat bahagian PayPal ni ataupun button withdraw korang lah kan. So dekat dalam aplikasi Wooden ni, kalau korang nak dapatkan duit, korang kena kumpulkan coin. Macam mana nak dapatkan coin? Korang kena main game lah dekat bahagian depan ni kan. Korang kena main game, susun gambar je. Korang main game, susun gambar. Lepas tu nanti setiap level yang korang naik, korang akan dapatkan coin. Korang main game, setiap level korang naik nanti, korang akan dapatkan coin. Itu cara yang pertama. Untuk cara yang kedua, korang boleh login setiap hari ataupun daily check-in dekat bahagian sini. Lepas tu korang boleh buat dia punya daily task. Setiap hari juga korang main dia punya game, korang main lucky draw. Lepas tu dekat kotak hadiah ni pun sama juga, korang boleh claim korang punya coin. Dekat sebelah kotak hadiah tu pun ada juga lucky draw yang korang boleh main setiap hari untuk dapatkan coin. Lepas tu dekat bahagian withdraw ni, korang boleh invite kawan. Dekat bahagian invite friend, kita boleh share kita punya link referral dengan kita punya code referral ni dekat kawan-kawan untuk dapatkan 2,000 coin. So nanti bila korang punya coin dah cukup, untuk tebus RM40, korang dapat RM14, korang tekan dekat bahagian withdraw. Lepas tu korang pilih touch and go. Nanti kan dekat bahagian sini, atas reward RM2 ni dia ada reward pengguna baru RM40. Korang kena kumpul 5,000 coin. So nanti korang try withdraw RM40 tu. Kalau dapat RM14, korang komen dekat bawah video ni ataupun korang hantar feedback dekat WhatsApp saya. Reward tu korang boleh tebus sekali je tu. Apa dia tu? Ayolah, reward tu korang boleh tebus sekali je. Lepas tu nanti kalau korang nak tebus lagi, korang boleh tebus RM2, RM7 ataupun RM18. Cara nak tebus dia macam biasa, masukkan nombor telefon yang korang daftar dengan Touch and Go. Lepas tu korang tunggu dalam tempoh 10 hari waktu bekerja, diorang akan proses korang punya duit. Nanti kalau dah masuk, hantar feedback dekat WhatsApp saya. Isikan nombor telefon yang korang daftar dengan Touch and Go, bukan nombor duit now. So nanti kalau dah sukses, korang boleh check dekat dalam korang punya Touch and Go, tengok duit tu masuk ataupun tidak. Kalau masuk, hantar feedback dekat saya. Okay, itu saja untuk video kita hari ni. Kalau tak faham nanti tolong komen dekat bawah video ni, ataupun korang boleh check je saya dekat WhatsApp, lebih mudah saya bantu korang kan. Okay, itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum. Lupa satu benda lagi. Jangan lupa untuk masuk dekat dalam grup WhatsApp guys. Sebab nanti bulan depan kita akan bagi money pocket Touch and Go, duit secara percuma dekat dalam grup WhatsApp. Untuk korang yang ada dekat dalam grup saja, kita akan bagi secara random dalam 40 ke 60 orang. Setiap bulan korang boleh dapat duit percuma dekat dalam grup WhatsApp. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.